Okey, saya Wan Muhammad Tirus bin Nazmi berasal dari Sabah, duduk dekat sini dah lama. Oh, okey. Daripada 2003 lagi, dah anak ada bini semua, ada 5 orang lah. RBM ni daripada Facebook. Okey. Bos ni RBM pun ada review pasal Radiator, pasal SERVIS, pasal apa problem dia punya Radiator cap dia, semua mana kecil dia, kalau air kalau kurang tu. Hari-hari tengok review sebab follow kan. Bila tengok review tu memang terdetik lah, sebab kita susah sangat nak cari orang yang buat radiator yang buat cantik. Macam ni dia buat tank, spare tank untuk air radiator pun dia cuci bersih. So alhamdulillah kerja memang tip-top lah kat sini. Apa pandangan Cik Wan tentang orang-orang kat tempat kita ni, macam staff kita? Friendly lah. Friendly. Bagus lah, semua pun senyum kan. Memang terbaik lah. Hashtag aku lah BMF lah. Okey. Siapa orang Melayu. Yelah kan. Kalau daripada 5 bintang tu, berapa bintang kalau Cik Wan nak bagi pada kita? 5.6 kot. 5.6 kot. 5.6 kot. InsyaAllah saya akan recommend. Benda puas hati kita recommend lah kan. Member jauh pun tak kita sanggup datang. Berbaloi. Kerana lelah mencari tu memang berbaloi lah. Puas hati. RBM terbaik. Okey, terima kasih.